rasa terlalu murah tahu tak? Cerita keluarga Ariel dijaja merata-rata. Ariel dengan Kulin tak ada apa-apa hubungan pun. Naluri ayahanda ni tak pernah salah tahu. Sejak mula dia balik ke sini. Awak ingat saya ni nak sangat ke keluar pergi jumpa Daniel? Jangan sebut nama tu depan saya. Awak tu yang suka fikir bukan-bukan. Saya berfikir secara rasional. Masalahnya ialah awak. Awak masih tak boleh nak lupakan ex-boyfriend awak sendiri. Awak tu yang selalu fikir negatif. Selalu ingat yang saya ni cari jalan keluar, nak keluar daripada rumah ni. Salah. Tak betul ke?